Assalamualaikum, salam sejahtera, salam 31 Ogos, salam merdeka buat Malaysia. Apa khabar orang Sarawak? Terima kasih jadikan TV Sarawak sebagai saluran berita dan info untuk anda. Dan ini Berita Negeri jam 3 petang. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg mengumumkan bahawa projek jambatan Lhasa dan Paloh akan bermula September ini. Selain daripada dua jambatan tersebut, beliau juga berharap kerajaan Sarawak dapat memulakan pembinaan jambatan Batang Igan tahun hadapan. InsyaAllah tahun depan kita bangun buat jambatan Batang Igan. Batang Igan 300 juta. Legal. Jadi kita, kerajaan kita, jangan susah. Walaupun kita sesama pakatan, barang katanya yang sebelumnya berkali. Kita di situ, kita concentrate on our development. Apa dari saya, mana katanya lah. Siapa nak jadi Perdana Menteri No. 8, mana katanya. Katanya Sarawak akan membina jambatan untuk menghubungkan Daro dan Beruit, iaitu Pulau Beruit, yang kemudiannya akan dihubungkan dengan Paloh, seterusnya ke Tanjung Manis dan dari Tanjung Manis ke Sarike. Sebab itu, sana cancel kita punya jambatan, GPS kuat kita punya jambatan. Next week, kita akan mula membuat jambatan Batang Lhasa. Batang Lhasa kini itu pakai feri. Kita akan buat jambatan connect Daro to Beruit. Beruit dan ada jambatan di Paloh. Menyeberang Sungai Paloh. Terus ke Tanjung Manis, Tanjung Manis ke Sungai. Beliau berkata demikian pada sesi town hall berambih dengan Abang Joe di Sarike semalam. Dalam pada itu, beliau menambah jambatan Lhasa akan menjadi jambatan kedua terpanjang selepas jambatan Batang Lupar yang menelan kos hampir RM600 juta. Sarike tidak terlepas untuk mempunyai menara internet yang bakal dibina mulai tahun hadapan. Datuk Patinggi Abang Zohari, Tun Abang Haji Openg di program Today for Tomorrow T40. Di Sarike, semalam berkata kerajaan negeri telah pun memperuntukkan RM1 bilion untuk membina 300 lagi menara internet pada tahun hadapan termasuk di Sarike. Jadi maknanya disebab banyak kegunaan internet, kerajaan Sarawak telah menubuhkan SME dan saya telah memperuntukkan dari kerajaan negeri RM1 bilion. Contoh kita mula 300 tower. Next year, another 300, including Sarike. Sudah masuk 10. Dah masuk Sarike. In our plan. Then we can communicate. Kenyataan tersebut disampaikan oleh beliau bagi menjawab permintaan orang awam dalam menyediakan kemudahan internet khususnya di kawasan pedalaman di Kuala Rajang, kawasan Meradong dan Daro. Menjadikan Sarawak Pay sebagai contoh boleh menegaskan tentang kepentingan internet dalam kehidupan di mana urus niaga kewangan pada masa kini juga dilakukan dengan mudahnya hanya melalui digital. Dalam perkembangan lain, Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Sarike melakar sejarah apabila berjaya mencipta replika Jalur Gemilang menggunakan manik sekaligus dicatatkan dalam Malaysia Book of Records. Ahli Dewan Undangan Negeri Repok, Datuk Seri Huang Tiong Si berkata, secara peribadi beliau sangat berbangga akan kejayaan warga sekolah berkenaan mencipta replika bendera berukuran 3.79 meter panjang dan 1.56 meter lebar. Jelasnya, masa selama 4 bulan telah diambil oleh para pelajar dan guru SMK Bandar Sarike dalam menyiapkan replika Jalur Gemilang tersebut. Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis pelancaran sambutan Bulan Kemerdekaan ke-62 SMK Bandar Sarike di Stadium Seri Repok, Sarike. Bela Berita Negeri jam 3 petang berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami untuk info terkini. Kami Ghazali Zawawi. Assalamualaikum. Salam hormat.